Assalamualaikum. Awal pagi, kami berkayuh dari rumah menuju ke Tanjung Seri sambil menelusuri Sungai Kedah dan kemuncak kayuhan ialah ke sebuah rumah bersejarah yang menanti dengan ceritanya. Tanjung Seri, Sungai Kedah tampak megah dari aerial view. Bendang yang baru habis mengerat kini sedang bersiap untuk menanam pula. Biah langit dari ayak nampak cuno, jadi macam terapi jiwa. Relax. Tinggalkan ketenangan bendang dan sungai. Kayuhan kami memasuki bandar raya Alok Setak pula. Suasana kampung pelan-pelan bertukar jadi kuai kalut. Seterusnya kami ke Jalan Kampung Perak, terpaksa melalui tapak pembinaan yang sedang rancak. Sebuah projek untuk pembinaan semula Jambatan Manjalara yang bertujuan untuk melancarkan laluan trafik Alok Setak yang kuai padat. Katanya projek dah bermula sejak 2023, namun siapnya tah ke mana? Sasaran asal Jun 2025. Lajak pi ke Jun 2026 pula. Nampak koi semak dan celahu. Melepasi debu dan hiruk pikuk kawasan construction tadi, akhirnya kami tiba di destinasi. Di sinilah letaknya sebuah rumah yang menyimpan 1001 cerita perjuangan bangsa. Rumah Merdeka. Jom kita tengok apa ada di dalam sana. Rumah ni, asal tanahnya milik Bonda Tunku, Cik Manjalara. Tahun 1942, Tunku bina rumah papan yang dikenali sebagai Rumah Jalan Baru. Tahun 1953, jadi 2 tingkat dengan struktur batu dibina di bawahnya. Nama Rumah Merdeka diberi sahabat seperjuangan pada 1954 yang jadi simbol semangat kebangkitan negara. Pernah jadi markas politik beliau dalam pilihan raya 1955 hingga 1969. Malah pada 1966, ia menjadi lokasi rundingan rahsia Misi Muhibah yang membuka jalan perdamaian Indonesia-Malaysia. Assalamualaikum. Saat pintu dibuka, terasa seolah-olah masuk ke dalam mesin masa. Tenang di dalamnya, tersusun rapi. Banyak peralatan asal yang antik, suih lama, kipas shilling, lampu gantung, semuanya masih elok terjaga. Bukan replika nah, ori. Inilah barang sebenar yang pernah digunakan oleh Tunku. Perabot nampak ringkas, namun kualitinya top tier pada zaman tu. Sambil melangkah ke dalam, dinding-dinding dipenuhi potret keluarga dan sejarah Kedah, membawa kita menyusuri perjalanan hidup beliau.
ni kami tiba di ruang paling istimewa, ruang makan utama atau lebih dikenali sebagai bilik sejuk. Pasal apa bilik sejuk? Nu, tengok sana di dinding. Terpasang aircon meka apa tahu. Pada era 50 dan 60-an, aircon adalah sesuatu yang hebat dan kayangan lah. Bukan semua rumah ada. Tunku pasang aircon bukan nak menunjuk, tapi untuk pastikan tetamu belia selesa masa menjamu selera. Ini bukti betapa Tunku sangat mementingkan keselesaan tetamu, sifat hospitality orang Melayu yang sejati. Kami menyaksikan bilik tidur Ananda Tunku. Tunku Ahmad Nerang digunakan sekitar 1953 sebelum beliau ke India untuk latihan tentera. Bilik ini juga pernah menjadi persinggahan tokoh negara seperti Tun Dr. Ismail dan Tun Abdul Razak. Di tingkat atas pula ada master bedroom, bilik Ananda, ruang hobi, ruang membaca dan muzik serta ruang solat. Ni ruang hobi. Sini kita boleh tengok sisi cool Tunku. Ramai duk ingat Tunku minat bola je. Tapi tang ni boleh tengok hobi-hobi lain. Tunku ni kaki gambak juga weh. Cuba tengok dalam almari kacau tu. Berlambak koleksi kamera vintage. Hak jenama Rolleiflex tu, kalau dapat lah ni, memang rare habis. Selain tu, berdasarkan koleksi yang ada, Tunku ni juga minat main golf, memancing dan memburu. Tang bilik membaca ni, aku paling suka. Kerana suasananya. Aku boleh bayang lagu mana Tunku duk layan tang ni dulu. Cuba hampa tengok kerusi rotan panjang tu. Mesti dah duk bersandar sambil layan angin. Lepas tu pasang pula lagu klasik kat gramofon merah tu sambil membaca dan isap curut. Syok juga duk tang ni. Layan view dan angin sambil duk bayang suasana di sini pada era kegemilangan rumah ni. Rumah Merdeka ni kedudukan dia cukup strategik. Luas dia ada kot dalam 1 ekar. Lokasi dia di tepi Sungai Kedah. Time tu jalan sungai masih duk ada lagi. Tak jauh pula dari jalan besar. Kawasan rumah tersedia dengan rumah pekerja, rumah pengawai, rumah bot. Bahkan dulu ada kolam renang. Dalam ni dah jadi kolam ikan. Pah tah? Memang best lah. Ada aura tersendiri. Dahlah cantik, berangin, mesti tenang dan nyaman. Dulu tang ni lah kolam renang. Lah ni dah jadi kolam ikan ke?
Mungkin kerana tak jaga atau ada sebab yang kita pakat tak tahu. Nak balik ni, sajalah aku pusing keliling rumah ni. Nak tengok apa ada di tepi dia. Lah ni semak. Dulu tak tahu macam mana. Pada aku, Rumah Merdeka ini ada roh dia. Dia ni bukan sekadar batu dan kayu, tapi saksi sejarah yang masih nyawa. Sayanglah jika tempat penuh seni ni dibiak sepi. Pada yang minat, yang ada mata hati, minat sejarah, suka barang lama dan berjiwa haluih, mailah ke sini. Setiap penyuruk ada cerita. Setiap huang ada memori menanti untuk di-share.